Oke, kita mulakan ya. Suratul Ankabut ayat 40. Suratul Ankabut. Ayat berapa tadi? Lupa. 50 ke 40? 58. Okey. Okey, kita mula ayat 58. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Jadi kita bila jumpa perkataan amilus solihati, cara kita terjemahkan demikianlah. Itu lebih rasa lebih tepat lagi lah. Sebab kita mengambil kepada perkataan soleh. Ya? Jadi telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Ya? Lanubawwi'annahum, sungguh kami mesti tempatkan akan mereka. Sungguh kami mesti tempatkan akan mereka. Minal jannah, daripada syurga. Ghurafan, darjat yang tinggi. Tajri, ia mengalir. Min tahtiha, daripada bawahnya. Al-anhar, oleh sungai-sungai. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Ni'mah, sebaik-baik. Ajru, ganjaran. Al-amilin, orang-orang yang beramal. Ayat 59. Allazina, yaitu orang-orang yang sobaru, telah sabar mereka. Wa'ala, dan atas. Rabbihim, Tuhan mereka. Yatawakkalun, mereka bertawakal. Oke, saya masuk mula ya. Walladzina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanubawwi'annahum minal jannah ghurafah, sungguh kami mesti tempatkan akan mereka daripada syurga darjat yang tinggi. Kadang ada yang menterjemahkan ya surga yang tinggi, surga di tempat yang tinggi. Maknanya ya sudah tentulah kedudukan itu, ya kalau dari katakan tempat yang tinggi itu, ya sudah tentu darjatnya ditinggikan. Itulah maksudnya. Ya. Kalau mereka terjemahkan pun dengan makna tempat yang tinggi, itu artinya
mereka yang masuk itu mempunyai darjat yang tinggi. Ya. Kenapa mereka diletakkan di syurga, di satu tempat yang tinggi? Cuba tengok ayat awalnya. Wa amilus solihati, dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Artinya, mereka ini tidak melakukan yang fardu saja. Ya. Jadi nak menyampaikan kepada darjat yang tinggi, kita kena lebihkan amal daripada yang wajib kepada yang sunat. Baru jadi jamak solihat. Ya. Amal-amal yang soleh. Banyak perkara-perkara yang dikatakan sebagai menambahkan darjat. Contohnya, Allah ada wajibkan solat, tapi Allah juga dengan perantaraan atau utusannya, yaitu Nabi SAW memberitahu. Di antara yang wajib itu ada yang sunat, kan? Jadi, di antara solat yang wajib itu ada solat sunat. Sanggupkah kita nak lakukan yang sunat-sunat itu? Kemudian, di antara puasa yang wajib, ada juga puasa yang sunat. Dan di antara sedekah yang wajib, ada sedekah yang sunat. Jadi semuanya itu menambahkan darjat yang tinggi. Barulah terhimpun solihat. Kalau kita ambil yang fardu saja, memanglah kita akan jamin juga akan masuk ke syurga. Tapi syurga itu ada kelas-kelas dia. Jadi nak mencapai kepada kelas yang ghurafa, yang kedudukannya tinggi, darjatnya tinggi, perlu bertatih-tatih melakukan yang sunat-sunat, supaya terhimpun makna wa amilus solihat. Selain daripada itu, diterangkan dia punya kedudukannya lagi, tajri min tahtihal anhar. Ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalam. Maknanya keindahan surga selalu diiringi dengan tempat yang mengalir atau air yang mengalir. Jadi itulah keindahan surga. Pemandangannya yang indah. Dalam-dalam memang indah. Luaran menambahkan lagi indah. Untuk menyejukkan mata-mata penghuni syurga. Bukan itu saja, ahli syurga itu akan khalidina fiha, akan kekal dalamnya, tidak ada keluar. Ahli neraka meronta-ronta nak keluar. Tapi ahli syurga ni tak ada yang teringin nak keluar. Ni'ma ajrul amilin, sebaik-baik ganjaran atau balasan orang-orang yang beramal. Allazina sabaru. Tengok allazina ni tak ada waw, kan? Bila tak ada waw tu makna sifat kepada ayat yang di atas. Iaitu ayat di atas ini ialah menunjukkan kepada orang-orang yang beramal atau orang yang beriman, beramal soleh. Mereka ini ialah allazina sabaru, iaitu orang-orang yang telah sabar mereka. Sabar mengerjakan apa-apa yang disuruh, sabar juga meninggalkan apa-apa yang dilarang. Lebih sabar lagi bila Allah menguji kita dengan musibah-musibah. Jadi golongan inilah yang boleh masuk ke dalam syurga. Kerana di dunia sabarnya mereka mempertahankan iman sehingga membawa kepada ajalnya. Di samping itu, wa'ala rabbihim yatawakkalun, dan atas Tuhan mereka bertawakal. Penyerahannya tidak ada lain melainkan hanya kepada Allah, bukan kepada tangkal, bukan kepada azimat, kepada benda-benda. Tapi kita punya tawakal, penyerahan kita
hanya kepada yang Maha Pencipta, yaitu Allah. Itulah ya di antara sifat ya yang diterangkan mereka mendapat darjat tinggi di akhirat besok. Okey, sama lagi ayat 60. Wa ka'ayyin, dan berapa banyakkah. Min, daripada, dabatin, binatang yang melata. La tahmilu, tidak ia membawa. Rizqaha, akan rezekinya. Allahu, Allah. Yarzuquha, ia merezekikan akannya. Wa iyyakum, dan akan kamu. Wahwa, dan dia, as-sami'u, maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Semak semula. Wa ka'ayyin min dabatin la tahmilu rizqaha, dan berapa banyakkah daripada binatang yang melata, tidak ia membawa akan rezekinya. Ya. Perhatikan ya binatang-binatang, ya, terutama kita lihat burung. Ya. Burung ya, dia tidak bawa atau menyimpan ya makanan. Dia pagi keluar, petang dia dah kenyang, balik tidur. Ya. Besok pagi ya, dia begitulah mencari rezekinya. Ya. Dia tiada simpan. Ya. Berbeza dengan kita. Ya. Ada simpanan, kadang ada stok sampai seminggu. Ya. Makanan untuk seminggu, ada stok seminggu dah. Dan terkadang esok pun terfikir, besok nak masak apa ya? Besok nak masak apa? Hari ini, ya besok belum tentu lagi, tapi dah terfikir besok nak masak apa. Ya. Tetapi ya perhatikan kepada binatang-binatang. Ya. Contoh burung tadilah. Ya. Pagi-pagi dia keluar. Keluar, ya, kemudian balik dia dah kenyang. Balik tu artinya dia dah kenyang lah tu. Ya. Kemudian dia balik tidur. Dia tak terfikir lagi esok nak makan apa. Dia balik, yang dia tahu dia nak lelap je. Tak naklah fikir esok. Bila fikir esok, aku tak tidur, kata burung tu. Ya. Bila fikir esok, biar aku tak dapat nak tidur. Tak nak fikir, dia tidur. Ya. Besok keluar. Ya. Itu dikatakan di sini. Ya. Binatang yang melata tidak ia membawa akan rezekinya. Allah yarzuquha, Allah ia merezekikan akannya, wa iyyakum, dan akan kamu. Ya. Sebenarnya yang memberikan rezeki itu ialah Allah. Ya. Dan juga ya bukan hanya ya binatang yang melata, tapi wa iyyakum, dan akan kamu. Ya. Dan kamu juga ya Allah memberi rezekinya. Ya, terkadang ya anak-anak yang baru dilahirkan, ya, ibu-ibu dah punya susu ya untuk menyusuinya. Ya, kalau ya tidak melahirkan tak ada pula susu. Ya, tapi bila melahirkan ada susu. Itu nak menunjukkan bahawa rezekinya pun dah ditanggung. Ya. Dah ada rezekinya untuk yang dilahirkan. Wa huwas samiul alim, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Siapa? Iaitu Allah yang maha pencipta. Ya. Baik, sama lagi, walain, dan demi jika. Ayat 61, walain, dan demi jika, sa'al tahum, telah bertanya engkau kepada mereka. Telah bertanya engkau kepada mereka. Man, siapakah?
khalaqa telah menciptakan ia. As-samawati akan langit-langit, wal ardi dan bumi. Wa sakhara dan telah menundukkan ia. As-syamsa akan matahari, wal qamar dan bulan. La yaqulunna, nescaya mereka mesti berkata, Allahu Allah. Fa'anna, maka bagaimanakah? Yufakun, mereka dipesongkan. Ayat 62. Allahu yabsutu, Allah dia bentangkan. Ar-rizqa akan rezeki. Liman bagi orang yang yasha'u ia kendaki. Min daripada ibadihi hamba-hambanya. Wayakdiru lahu, wayakdiru dan ia sempitkan lahu baginya. Innallaha, sesungguhnya Allah, bikulli dengan tiap-tiap syai'in sesuatu, alim amat mengetahui. Baik ya, saya semula mulai daripada ayat 61. Walain sa'altahu man khalaqas samawati wal ard. Dan demi jika telah bertanya engkau kepada mereka. Mereka ni siapa? Mereka orang kafir. Kalau kita tanya kepada orang-orang yang kafir, man khalaqas samawati wal ard, siapakah telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi? Wa sakharas samsa wal qamar, dan telah menundukkan ia akan matahari dan bulan. Kalau bahasa biasa kita katakan, ya, siapa yang jadikan langit dan bumi? Siapa yang menundukkan matahari dan bulan beredar siang malam, ya? La yaqulunna Allah, nescaya mereka mesti berkata Allah. Ya, ada tak dia kata, ya, ini, ya, berhala, ya, Brahma, ya, Krishna atau lain-lainnya, dia kata ini yang buat, ini yang ciptakan. Tak ada. Dia tak akan mengatakan berhala-berhala itu yang menciptakan langit dan bumi, yang menjadikan matahari dan bulan. Tak ada. Ya, dia akan mengatakan bahasa biasa, kalau Malaysia ni Tuan Allah lah. Ya, Tuan Allah. Ini semua kuasa Tuan Allah. Dia tak ada berhala. Dia kata Tuan Allah. Tuan Allah ni mana Allah? Hanya bahasa. Ya, dia menyebut Tuan Allah. Mana Allah? Kalau orang Arab, sudah tentu sebutannya pasti Allah. Ya, orang kafir Mekah sudah tentu menyebut Allah pasti. Ya, kita kata Tuan Allah. Ya, kadang Indonesia disebut Gusti Allah. Itu istilah kepada Allah juga. Ya, Tuan Gusti Allah katanya. Ya, mana Allah lah. Jadi kalau dah tahu yang Allah itu yang menciptakan, fa'anna yufakun, maka bagaimanakah mereka dipesongkan sehingga mengabdikan diri kepada kayu, batu dan selainnya. Sedangkan dia tahu sendiri Allah. Ya, macam itulah
ya syaitan menghiaskan kepada manusia supaya sesat. Dia anggapnya itulah betul, jalan itulah betul. Apa artinya? Itulah tawasul. Dia tawasul kepada berhala itu namanya Tuhan kecil untuk menyampaikan kepada Tuhan besar. Ini namanya tawasul. Ya, jadi kalau kita bertawasul dengan wali-wali yang dah mati, kononnya dia boleh menyampaikan hajat kita kepada Tuhan besar, iaitu Allah. Samalah akidah kita dengan orang musyrikin. Ya, berhati-hatilah jaga akidah kita. Jangan sampai terperangkap dengan kelompok atau golongan yang menghalalkan boleh minta kepada wali-wali, ya, yang sudah mati, kepada kubur-kubur, keramat-keramat, ya, jauhi, ya, tolong jauhi. Sebab akidah itu adalah akidah yang disukai oleh iblis. Ya, bila manusia berakidah macam tu dah sama dengan orang musyrikin, dah syirik. Iblis suka. Kenapa suka? Dia akan kekal dalam neraka. Itu iblis suka. Ya. Sebab ya, kekal itulah yang dia nak kendaki supaya dapat bersama dengan Allah. Yabsutu rizqa liman yasha min ibadi. Allah ia bentangkan akan rezeki bagi orang yang ia kendaki daripada hamba-hambanya, dan dia juga bersifat wa yaqdiru lahu, dan ia sempitkan baginya. Ya. Ini semua adalah ujian. Terkadang Allah luaskan, terkadang Allah sempitkan. Itu adalah ujian daripada Allah. Ya. Orang-orang kafir, ya, dia akan mengatakan kepada pengikut-pengikut Nabi, ya, dia akan mengatakan yang kamu ni adalah orang yang susah, ya, yang miskin, yang fakir. Engkau nak percaya dengan Muhammad tu, Muhammad boleh bagi apa dengan kamu? Jadi, ya, orang kafir ini, ya, dia akan meletakkan rezeki itu seolah-olah dia yang bagi. Maknanya kalau ikut dia senang, kalau ikut Muhammad nanti kau susah. Dialah yang menentukan rezeki. Ya, jadi kita pun jangan sampai, ya, menerima, ya, pujukan-pujukan yang merosakkan akidah. Ya. Kadang kita berparti-parti pun macam tu juga. Ya. Kalau kau ni jadi parti pembangkang ni, apa yang kau dapat? Jadi, ya, di situ dia menentukan rezeki kita. Ya. Apa untungnya kau menyokong pembangkang ni? Bahasa dia macam tu lah. Ya. Ini adalah ayat ini menerangkan tentang ujian. Yang memberi rezeki ialah Allah. Allah berkuasa melapangkan dan juga menyempitkan. Innallaha bikulli syai'in alim. Sesungguhnya Allah dengan segala sesuatu amat mengetahui. Sama lagi, walain. Dan demi jika sa'altahum, telah engkau tanya kepada mereka. Man, siapakah? Nazzala, telah menurunkan ia. Minas sama, daripada langit. Ma'an, akan air. Fa'ahya, lalu telah menghidupkan ia. Bihi, dengannya. Al-ardo, akan bumi. Mim ba'di, daripada sesudah. Mautiha, matinya. Layakulunallah, nescaya mereka mesti berkata, Allahu Allah. Qul,
katakanlah oleh engkau, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Bal bahkan, aksaruhum, kebanyakan mereka, la ya'qilun, tidak mereka mengerti. Saya masuk mula. Walain sa'altahum, dan demi jika telah bertanya engkau kepada mereka. Mereka ni orang kafir lah. Kalau engkau tanya, apa pertanyaannya? Man nazzala minas sama'i ma'a, siapakah telah menurunkan ia daripada langit akan air? Kalau bahasa biasa, siapa yang turunkan hujan? Ya? Satu masa bila kemarau, orang-orang kafir ini, dia baru perasan. Baru perasan. Bila dah kemarau baru perasan. Ya. Aku minta kepada berhala-berhala ni. Ya, tak ada pun berhala tu perkenankan permintaannya. Apalagi kalau kemarau tu lagi panjang. Ya. Jadi di situ baru dia terfikir. Ya. Berhala ni dia sudah tentu tak berupaya untuk menurunkan hujan. Sebab itu terkadang ada hikmahnya. Ya, bila Allah adakan kemarau tu, hikmah itu untuk orang-orang yang menyembah selain Allah ni supaya berfikir, pada masa itu siapa yang berkuasa, yang menurunkan hujan. Fa'ahya bihil arda min ba'di mautiha, lalu telah menghidupkan ia dengannya tu mana air akan bumi daripada sesudah matinya. Bumi yang mati, mana yang kering kontang. Ya. Sana sini dah. Ya, mana diibaratkan sebagai bumi yang gersang. Tumbuh-tumbuhannya mati. Pada masa itu, bila ditanyakan kepada mereka, siapa yang turunkan hujan? Ya, dengan air hujan tadi tumbuh tanam-tanaman berbagai-bagai pohon. Nanti orang kafir ni, dia akan menjawab pertanyaan yang sama di atas. La yaqulunna Allah. Nescaya mereka mesti berkata Allah. Ya, Tuhan Allah. Dia akan cakap Tuhan Allah. Ya. Kalau demikian, kul alhamdulillah, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, segala puji bagi Allah. Betul lah. Ya, segala puji itu balik kepada Allah. Maknanya puji kan terima kasih. Tanda kita terima kasih kepada Allah, kita ucapkan alhamdulillah. Ya, Allah, pujian itu untuk Allah. Bal aksaruhum la yaqilun, bahkan kebanyakan mereka tidak mereka mengerti. Jadi kebanyakan orang-orang musyrikin ini, mereka tak mengerti. Dia tahu yang Allah menurunkan hujan, yang menumbuhkan segala tanam-tanaman. Tapi mereka tidak mau puji Allah, tak mau bersyukur pada Allah, tapi bersyukur kepada berhala-berhala. Ini kebanyakan mereka tak ada akal. La yaqilun, tidak mereka mengerti. Kalau bahasa kasarnya akal. Kebanyakan mereka ni tak berakal. Baik lagi, ayat yang ke-64, wa ma hazihi, dan tiada ini. Dan tiada ini, al-hayatud dunya, kehidupan dunia. Illa, melainkan, lahwun, hiburan, walaibun, dan mainan. Wa inna,
dan bahwasanya darul akhirah, negeri akhirat, lahia, sungguh ia, al-hayawan, al-hayawan, kehidupan yang sempurna. Lau kanu, jikalau adalah mereka, ya'lamun, mereka mengetahui. Baik, saya buat semula ya. Wa ma hazil hayatud dunya, dan tiada ini kehidupan dunia. Kalau kita susunkan sikit supaya indah, dan tiada kehidupan dunia ini, ya, dan tiada kehidupan dunia ini illa lahwun wa la'ibun, melainkan ya hiburan dan mainan. Kalau nak diikut-ikutkan dunia ni, ya, dia punya kedudukan kita akan lupa akhirat. Ya. Pertama, ya, hiburan. Ya. Dunia ini memang menghiburkan, ya, dengan senda gurau, ya, dan berbagai-bagai lagi. Yang kedua, ya, adalah mainan, ya, penuh dengan, ya, mainan atau permainan. Jadi kalau nak diikut-ikutkan, pendek kata, kita memang hanyut dengan dunia dan kita lupa negeri akhirat. Ya. Sebab itulah kedatangan Rasul ni nak ingatkan manusia, kita ni bukan hanya, ya, hidup di dunia berterusan, tapi sampai penghujungnya ada satu alam lagi yang akan kekal, yaitu akhirat. Sebab itu dikatakan di sini, wa innad daral akhirata lahiyal hayawan, dan bahwasanya negeri akhirat itu sungguh ia, ya, kehidupan yang sempurna. Jadi mana yang kita nak, ya, utamakan? Ya, adakah kita nak utamakan dunia, ya, lupa kepada akhirat? Ya. Jadi kalau kita berprinsip macam tu, ya, artinya kita menjadi abdud dunia, hamba dunia. Ya. Kita jangan jadi hamba dunia, kita jadi Abdullah, hamba Allah. Ya, jadi hamba Allah ni kita tahu, ya, dunia ini sebagai, ya, tempat untuk mengaut, ya, pahala. Yang benar-benar kehidupan yang abadi ialah di akhirat, kalau mereka tahu. Ya. Baik, sama lagi, faiza, maka apabila Raqibu telah menaiki mereka, fil fulki, dalam bahtera, da'awu, telah menyeru mereka, Allah, akan Allah, mukhlisina, orang-orang yang mengikhlaskan, lahu, baginya, ad-din, akan agama. Falamma, maka manakala, najahum, telah ia selamatkan akan mereka, ilal bari, ke daratan, izah, tiba-tiba, hum, mereka, yusyrikun, mereka sekutukan. Saya mak semula ya. Faiza raqibu fil fulki, maka apabila telah menaiki mereka di
dalam bahtera. Ini ya biasanya bahtera ya kita katakan yang berlayar di lautan. Ya. Kita bila berada dalam bahtera di lautan dan ya menyeberangi samudra yang luas, ya, kita makin ke tengah. Ombak ni makin besar, bukan makin kecil ya. Makin ke tengah, ombak tu makin tinggi. Ya, makin besar. Itu ya kalau tenang, ya seronoklah. Ya, kita naik. Tapi kalau ya musim yang tak mengizinkan seperti musim tengkujuh, ya kita akan tahu bukan hanya ombak ya tinggi menggunung, ya dengan angin lagi ya membantai ya kita punya kapal. Pada masa itu tahu tak siapa yang dalam kapal, yang berlayar dalam kapal ini? Da'awallaha mukhlishina lahuddin, telah menyeru mereka akan Allah, orang-orang yang mengikhlaskan baginya agama. Pada masa itu baru benar-benar dia mengikhlaskan Allah Ta'ala, menyeru Allah Ta'ala. Ya, ya Allah, ya selamatkanlah kami. Oh my God, ya semua ingat Allah. Lupa Nabi Isa, lupa berhala-berhala, ya. Semua ingat Allah, minta tolong selamatkan, minta tolong selamatkan. Dia tak akan seru berhala. Dia tak akan seru Isa. Dia menyeru Allah. Ya, kapal nak tenggelam ni, dah terombang-ambing dalam kepala, ya fikir mati ya. Ya fikir nak mati ya. Pada masa itu masing-masing mengikhlaskan, ya tidak mempersekutukan Allah. Falamman najjahum, maka manakala telah ia selamatkan akan mereka ilal bari, ke daratan, ya artinya selamatlah ya dengan doa-doa, seruan-seruan mereka. Ya Allah, selamatkanlah mereka sampailah ke daratan selamat. Ya. Izahum yusyrikun, tiba-tiba mereka sekutukan. Bila sampai daratan, ya bukan dia nak dia bersyukur kepada Allah, tapi dia kembali sekutukan Allah balik. Yang mana menyembah berhala tetap menyembah berhala, yang tetap kukurnya terus. Ya. Dia lupa ketika dia nak mati di tengah lautan tu, dia menyuruh Allah, minta pada Allah. Dia lupa. Bila sampai darat, ya, dia buat lagi perangai sekutukan Allah. Ya. Jadi jangan buat macam ni. Kita dalam keadaan senang ke dalam keadaan susah, ya kita punya pegangan hanya kepada Allah. Bukan masa kita senang, ya kita lupa Allah. Bila masa susah, ya kita ingat Allah. Jangan buat macam tu. Senang ke susah ke, ya tetap ya Allah Tuhan kita. Kita ibadahi dia, kita seru dia, kita bersyukur kepada-Nya. Okey ya, sekadar itu dulu untuk sampai ayat 65. Dan kita sambung dengan pelajaran sorof, ya. Mana yang dah buat, ya kita buat semakan. Yang tak boleh buat tu, ya tanya-tanyalah yang boleh buat, ya InsyaAllah boleh buat, ya. Tak susah pun, dah bab jauh dah, ya dah bab sudasi kita belajar, ya. Okey, bab apa hari tu yang kita pelajari? Buka mic yang boleh bagi tahu bab apa hari tu? Oh, okey. Ya. Mudha'af. Ya. Mudha'af tu ialah ya, ganda. Perkataan yang berganda, ya. Okey. Kita teruskan dengan bab mudha'af, ya. Apa latihan dia? Okey. Baik ya.
Cuba kita tengok sekejap ya wazan yang dibagi 1 2 3 4 5 6 7 8 sampai 12 itu wazan ya. Kemudian kita tengok daripada 1 2 3 4 5 sampai 5 tu. Ya, cuba tengok daripada bawah ya, daripada bawah iaitu perkataan hala. Perkataan hala dari asalnya halala. Wazannya fa'ala. Ya. Halala ya, wazannya fa'ala. Mudhari'nya yahilu ya, asalnya ikut wazan yahlilu sama dengan yaf'ilu ya. Masdar sama halan atau halalan samalah. Amarnya hilla, asalnya ihlil. Ihlil jadi hilla ya. Itu nama mudha'af tu disabdukan hilla. Ihlil ya, itu ikut wazan. Kemudian wazan dia if'il. Ya, la tahilla. Asalnya la tahlil. Ya, kemudian wazannya la taf'il. Macam tu. Ya. Jadi yang kita nak buat ialah ya, wazan yang jadi, iaitu halla yahillu, halalan atau hallan, kemudian hilla la tahilla. Ya. Baik, saya balik kepada 6, 7, 8, 9, 10. Baca daripada bawah. Halun jadi ya, asalnya halilun, wazan fa'ilun. Mahlulun, isim maf'ul tu, mahlulun sama maf'ulun. 8 mahilun ya, asalnya mahlilun, wazan maf'ilun. Makan zaman mahilun sama juga mahlilun, maf'ilun. Nombor 10, iaitu nombor 10 tu itu alat ya. Mihallun. Ya, asalnya mihlalun, wazan mif'alun. Okey, 11 dan 12 itu majhul ya. Baca daripada bawah. Kalau majhul ya, hulla. Ya, asalnya hulila. Wazan ikut wazannya hulila, ikut wazan fu'ila. Kemudian mudhari' majhul yuhallu. Ya, wazan ya, ikut wazan yuhlalu, ikut yuf'alu. Jadi, ya, yang nak dibuat latihan tu ikut yang jadi. Iaitu halun, mahlulun, mahilun, mihallun, hulla, yuhallu. Okey, siapa yang dah buat, ya, cuba latih sebut ya, yang dah dibuat tu. Tama masdarnya taman atau tamaman ya. Masdar ni kadang 2, kadang 3. Mana ada tanwin, itu masdar lah tu. Yang diletak latihan ada tanwin, itu masdar ya. Contohnya tama madi. Taman, tamaman tu masdar. Okey. Tama mudhari'nya apa? Ikut yang jadi. Tama yatimu, masdarnya taman, tamaman atau tamaman ya. Masdar yang dibagi, jangan buat sendiri. Amarnya tima nahi la tatimma. Isim fa'il tamun. Isim maf'ul matmumun. Makan zaman alat. Matimun mitamun. Ke bawah. Ya. Madi majhul tumma, mudhari' majhul yutammu. Ya. Okey, nombor 1, nombor 2 iaitu zalla. Masdarnya pun ada 2, satu zallan, satu zalalan. Dua-dua ni masdar. Ya, kalau ada 2 masdar, 2 tulis. Ya. Okey. Kita buat zalla mudhari'nya yazillu, masdar zallan atau zalalan. Amar zilla nahi la tazilla. Isim fa'il zallun, isim maf'ul mazlulun. Makan zaman alat.
mazilun, mazilun, mizallun. Ya. Ah, mazilun, mazilun, mizallun. Madi majhul. Zulla, mudhari' majhul, yuzallu. Okey, nombor 3 iaitu dolla. Masdar pun ada dua. Satu dolalan, satu lagi dolalatan. Ya, dua-dua tu masdar. Jadi dola ni biasa kita jumpa dalam Quran banyak dola. Tama pun ada Quran, zalla pun ada dalam Quran, ya. Dola dalam Quran pun banyak, ya. Okey, cuba buat dola. Dola mudhari'nya dola yadillu, masdar dia dolal, dolalan atau dolalatan. Amar, dilla, nahi, la tadilla, isim fa'il, dolun. Ya, dolun. Ya. Dolun. Isim hmm. Dolun. Jangan siapa punya ni. Isim. Dolun. Ingat tak kalau kita baca surah Fatihah, dolin itu isim fa'il jamak, ya. Isim fa'il jamak, dolin. Kalau satu dolin atau dolun. Kalau jamak adalah wanun atau yanun. Kalau wanun doluna. Kalau ya tukaya macam dalam Fatihah tukaya tu ya dolina, ya. Kalau waqaf dolin tu. Itu isim fa'il tu, ya. Kena ingat tu daripada perkataan dolla. Ya, isim maf'ul apa? Madlulun, makan zaman alat. Madilun, madilun, midallun. Madi majhul, dulla mudhari' yudallu, ya. Okey, yang akhir iaitu jaddah. Masdarnya jiddan. Ada satu masdarnya jiddan. Jadda mana bersungguh-sungguh. Masdarnya jiddan. Okey. Sekarang ni ya. Kita latih jadda mudhari'nya apa? Jadda yajiddu. Ya. Jadda yajiddu masdar jiddan. Ya. Jadda yajiddu jiddan. Amar jidda, nahi la tajidda, isim fa'il jaddun, isim maf'ul majdudun, makan zaman alat. Ya, majidun, majidun, mijadun, ya. Okey. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Jidda yujaddu. Ini judda, judda yujaddu, ya. Jadi itu majhul untuk mudha'af bab fa'ala yaf'ilu. Ya, untuk akan datang ya kita dah masuk satu bab, ya. Bab ini yang kita selalu sebut mu'tal, huruf mu'tal, huruf mu'tal, kan. Kita sebut huruf mu'tal tu makna huruf sakit. Jadi fi'il yang ada huruf mu'tal ni ya dianggap sebagai fi'il yang sakit, ya. Macam mudha'af ni dia belum sakit lagi. Dia sebab tak ada huruf mu'tal, hanya dia berganda. Tapi selepas ini barulah kita masuk bab yang dikatakan bab mu'tal. Mu'tal ni ada 3, ya. Satu di awal, satu di tengah, satu di akhir.
Jadi kita mulakan dengan yang awal dulu, PL yang ada huruf mu'tal di awal. Ya. Kalau di awal namanya bab misal atau tasrif misal, namanya misal. Kalau yang ganda ni mudha'af, akan datang yang saya akan hantar iaitu bab misal. Bab misal ni hurufnya ialah huruf mu'talnya di awal, ya. Contohnya perkataan wasala. Wasala ni mana sampai. Ya, wasala. Kalau mudhari' wasala, mudhari'nya ya yasilu. Jadi waw sad lam, bila mudhari' waw tu dah tak ada lagi. Ya, jadi yasilu. Yasilu ya mudhari' sad dengan lam saja yasilu. Kalau amar dia lagi hilang terus. Waw tu sil. Jadi sil saja. Macam tu la tasil. Ya. Jadi mula-mula apa yang saya hantar ni salin, dah salin, barulah buat latihan dia, ya. Latihan tu buat yang jadi, ya. Yang jadi saja. Yang contohnya saya akan jadi letak perkataan wa'ada. Ya, wa'ada latihan, wa'ada contohnya. Ataupun wahada contoh, wahada. Saya bagi latihan wahada contoh. Ya. Jadi wahada ni mudhari'nya ya yahidu. Jadi tak payah buat yang ya wazan. Wazan dia ikut wazan ni wahada yauhidu. Yauhidu. Yang tu tak payah buat. Ya, jadi wahada yahidu. Macam tu. Ya, buat yang jadi. Tapi apa yang dibagi itu kena salin dululah sebab itu penting untuk rujukan, ya. Okey, sekadar itu dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Dan ya jangan lupa saya akan hantar selepas ini dan ambil perhatian dan salinnya. Sadaqallahul azim wa sadaqar